بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد بره حريدين حضرات إمام إجاكي مسجد فر أستاذ علماء السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Uh, hari ini saya sambung terus uh, al-Quran iaitu mushaf uh, pada zaman Uthman eh, bin Affan radhiyallahu an. Uh, fakta di sini saya bagi fakta peperangan Az uh, Azerbaijan uh, dan Arabiyah perselisihan umat Islam ketika itu pada bacaan qiraat. Ini fakta saya bagi tajuk dulu. Kemudian munculnya lelaki Huzaifah al-Yaman mencadangkan kepada khalifah supaya membuat satu kaedah pada bacaan kiraat demi untuk menyatupadukan umat Islam. Kita kena faham eh kiraat kalau -kala jika disebut kiraat orang nak faham eh baca wadhuhi ke? Baca wadhuhi ke? Sebenarnya imam baca tadi pun, sahih baca tadi tadi pun itu kiraat lah. Eh? disandarkan kepada ahli Kufah, panggil Hafs anak Asim. Jadi kita baca alhamdulillahirabbil alamin itu adalah kiraat eh. Okey, terus jadi sebab-sebab pengumpulan uh, mushaf di zaman Uthman radhiyallahu anhu ini uh, iaitu peperangan Azerbaijan dan Armenia. Sikit saya akan tunjuk dia punya apa, peta dia ni, kita lihat di sini. Lihat uh, saya rasa jelas eh peta Armenia dengan Azerbaijan ni dia sepadan dengan Iran dan Turki. Sebenarnya dalam peperangan ni uh, umat Islam daripada uh, Hijaz, umat Islam daripada Iraq dan daripada Syam berkumpul di situ untuk memerangi dua negara ni eh untuk memerangi dua negara. Jadi fakta di sini pertemuan tentera Islam dari tiga wilayah eh iaitu Hijaz itu Mekah dan Madinah, Iraq, Kufah dan Basrah, Syam, Palestin, Syria dan Jordan. Jadi kita kena ingat eh, zaman eh, khalifah Umar dia telah mengantar eh, beberapa orang sahabat eh, menjadi gubernur eh di negeri Syam, di Iraq eh uh, Kufah dan Basrah. Jadi di sini sahabat telah mengajar al-Quran seperti mana dia telah mengambil daripada Rasulullah bertalaki dan musyafahah. Jadi manusia yang tinggal di sana jika katakanlah di di, di apa di di Iraq, di, di Kufah bacaan diambil daripada Ibnu Mas'ud. Orang Syam dia mengambil bacaan daripada Abu Darda. ini cerita dia. Kemudian di apa di Madinah sendiri ya Zaid bin Sabit. ya itu dia. Jadi apabila bertemunya tentera Islam ni daripada wilayah Arab yang tiga ni sampai di sana Ketika itu para sahabat hidup dia dia hafal Quran, dia baca Quran, hidup dia baca Quran. Jadi apabila tentera Islam daripada orang Hijaz mendengar orang orang Kufah baca, eh kenapa baca lain ni? Aula mastumun nisa, aula mastumun nisa, fatabas fatasabatu fatabayanu. Lain ini. Jadi, masa -masa kata, ni. Jadi masa-masa kata ini bacaan ni tipu ni, tak ada, tak lahir. Kita tak pernah dengar sahabat mengajar kami. Lalu berlakunya perselisihan dalam bacaan kiraat. Ah ha, tu kiraatlah kita baca hari ni, hari tu pun Orang kufah baca kira seperti kita baca ihdinas sira, ihdinas sira. Jadi orang eh macam mana kamu baca dengan sin bagaimana kamu baca dengan, dengan sa? Jadi oh, hafs yang kita baca hari ini pun di, dipertikaikan oleh orang orang, -orang Syam. Ha, nah, itu dia. Jadi manusia tak dapat berperang kerana masing-masing dah pecah. Bagaimana aku nak nak berperang ni? Kamu baca Quran lain daripada Allah apa Rasulullah ajar. Maka munculnya seorang lelaki namanya Huzaifah bin Al-Yaman dan balik ke Madinah eh dan memberi apa mencadangkan kepada Uthman uh, radhiyallahu an membuat satu kaedah apa uh, penulisan al-Quran supaya menyatupadukan umat Islam macam mana nak satu padukan ni nak mana biasa semua orang tahu kalau kita baca begini oh ni ini lahir daripada Basrah qiraat ha, lahir daripada Kufah ha, itu dia ini uh, tepat ni uh, apa peperangan uh, Ar Armenia dengan Azerbaijan ni jadi umat Islam berkumpul di situlah. Okey, per, uh, perbincangan Uthman dan Zaid bin Thabit apabila uh, apa uh, apa seorang lelaki sahabat tadi uh, apa nama dia uh, Huzaifah ni apabila membuat cadangan membuat cadangan kepada Uthman, lalu Uthman pun menerima dan memanggil Zaid bin Thabit. Uh, pasal dia ni adalah penulis wahyu pada zaman Rasulullah. Zaid kata apa? Dia kata aku aku lebih baik Memunggah bukit lebih senang daripada membuat Al-Quran ni. Benda ni Rasulullah tak pernah buat ni. Bagaimana aku nak buat benda ni? Jadi apabila berlaku macam ni, Uthman kata ini adalah maslahah. Nah ini dia panggil apa? Penulisan Mushaf itu adalah maslahah. Perlu kerana apa? Kerana menyatu padukan Islam. Lalu dia mengambil melantik Zaid bin Sabit dan membuat Lujnah apa? Penulisan pengumpulan Al-Quran. Perkara yang pertama sekali adalah mengambil Mushaf dari Hafsah kita beritahu semalam Quran yang dibuat oleh Abu Bakar sampai kepada Sayyidina Umar kemudian pergi pada Hafsah jadi Quran yang daripada Hafsah arahan daripada Uthman mengambil Quran tersebut tetapi pada awalnya Hafsah ni tak nak bagi pasal sayang ini Quran di zaman Rasulullah ditulis atas bululan dan apa atas batu apa bululan batu dan tulang lalu oleh kerana apa khalifah nak lalu dia bagi dengan janji jangan kamu apa-apakan jangan kamu musnahkan mushaf yang ada pada aku ni lalu dia membuat lojunah penulisan mencari semua orang menghafal dan menulis al-Quran jadi uh, yang hebatnya berlaku ni ha ni nak cerita macam mana apa dia apa Zaid bin Sabit mencari dua lelaki Zaid bin Sabit yang penghafal al-Quran dia mencari dua lelaki sebagai saksi setiap ayat mesti dihafal oleh dua orang lelaki dan mesti ditulis dia cari seorang, kamu baca ayat ni. Okey. Mana lagi saksi? Kamu baca? Ya, aku baca ayat ni. Siapa yang tulis? Ada lelaki, aku tulis ayat ni. Okey, dia jadikan dia tulis, ditulis. Ha. sehingga kesemua Al-Quran kecuali pada laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim laqad ja'akum tu. Jadi dua ayat terakhir ni pada surah At-Taubah ni tidak ada pada lelaki. Memanglah apa Zaid bin Sabit dah hafal. Dia cari dari siapa yang hafal ayat ini. Tiba-tiba dia berjumpa dengan seorang lelaki yang bernama uh, Khuzaimah Al-Ansari. Khuzaimah Al-Ansari menghafal ayat ini. Lalu dia seorang saja hafal. Bagaimana ni? Dia nak dua orang lelaki. Tiba-tiba dia teringat hadis Rasulullah kata uh, apa? Khuzaimah Al-Ansari duduk di tempat dua lelaki. Cerita dia ialah Rasulullah membeli seekor kambing, seekor biri-biri daripada orang Yahudi. Pertiba bila Rasulullah bayar duit kepada uh, duit uh, harga uh, kambing ataupun biri-biri, Lalu Yahudi itu kata, mana saksi? Mana saksi? Rasulullah kata, aku dah bayar. Aku mahu saksi. Lalu Rasulullah seorang sama-sama macam mana nak nak kata, eh tak ada saksi macam mana ni? Tak ada saksi mana kamu bayar? Kena bayar sekali lagi. Rasulullah kata, nak bayar sekali lagi. Dia dah bayar. Lalu datanglah jemaah sahabat datang. Di antaranya adalah Khuzaimah al ansari Bila datang Rasulullah kata, wahai sahabat aku. Siapakah di kalangan kamu ni yang menjadi saksi aku telah membayar harga biri-biri ini -biri, biri -biri kepada Yahudi? Seorang tak berani, siapa yang lehak? Lalu Khuzaimah Al-Ansari kata, Ana ya Rasulullah, Ana saya menjadi saksi, kamu ni, Rasulullah tak pernah cakap tipu ni, tak pernah bohong. Wa ma yang anil hawa. Lalu kata Rasulullah, kamu Khuzaimah duduk di tempat dua lelaki. Jadi hadis ni dibicarakan setelah berlakunya penulisan al-Quran. Hebat Khuzaimah Al-Ansari. sahabat ni siqah eh, dia lelaki yang siqah. Okay kemudian apabila dikumpul, dia jadikan apa Zaid bin Thabit uh, apa ketua uh, penulis al-Quran ni pengumpulan al-Quran. Kemudian dia himpun semuanya, kesemuanya kiraat yang ada. Ah ha, ini masalah ni ramai orang tak faham bagaimana berlaku kiraat. Ustaz. Jadi dia tulis masa tu al-Quran tanpa baris dan titik mana-mana Quran yang mana dia duduk di antara benda yang sama seperti tasabbatu tabayanu benda dia sama tulisan dia dikekalkan. Sekiranya benda yang lain wasari'un, sariiu wa wasa biha wa awsa biha benda yang berlainan dipisahkan. Ah ha, ni kena kena tahu ni. Sebab tu lah lahirnya beberapa mushaf eh. Ada orang kata lima Mus'haf, ada kata enam Mus'haf, ada tujuh Mus'haf eh? Jadi dia buat Mus'haf yang berlainan Dan dihantar Mus'haf di antara satu sama lain Pada tempat yang berlainan dan benda yang berlainan nah, Itu dia, dia nak satu padukan Jadi Mus'haf yang dihantar ke, ke Mekah Lain daripada Mus'haf yang dihantar ke Basrah Itu dia Jadi membakar semua Mus'haf Jadi semua Mus'haf sahabi uh, diminta diarah Usman mengarahkan semua sahabat yang menulis Mus'haf Pada zaman Rasulullah Kumpul dan dibakar jadi engkau. Jadi ini tak betul lagi dah. Yang ni yang baru ni betul. Kemudian Musa Hafsah di balik tapi pada zaman Marwan bin Hakam dia minta balik Quran tu. Masa tu Hafsah dah tak ada dan dia bakar. Dia kata demi menjaga umat Islam akan datang takut fitnah. Eh? Jadi nak beritahunya tidak ada mushaf yang lain atas muka bumi ni malaikat Rasul Uthman sahaja. Satu sahaja. Saya berjumpa kawan saya dia kata ustaz. Saya ada dengar orang kata di Pulau Pinang ada satu mushaf Musa Hafsah. Saya kata ini lain daripada tarikh, tak betul tu. Pasal tarikh memberitahu Marwah bin Hakam dah bakar Quran Hafsah ni. Jadi timbul lagi benda tu, itu adalah tipu, bohong eh. Dalam tarikh jelas menunjukkan bahawasanya Quran Hafsah dimusnahkan eh, itu dibakar. Dibakar. Okey, penulis mushaf uh, mushaf pada zaman Uthman ni, penulis utama dia Zaid bin Sabit, Abdullah bin Az-Zubair, Sa'id bin Al-A'sa, Abrahman Haris bin Hisham, Ab Abdullah bin Abbas turut menyumbang eh kasih bin Aflah ni nama namalah eh, menyumbang maknanya ini ramai juga penulis dia sistem eh, kaedah dia merujuk kepada semua mushaf ditulis oleh Zaid eh, pada apa eh, zaman Khalifah Abu Bakar As Siddiq seperti mana Zaid eh, kumpulkan di situ, gitu juga benda yang sama eh mengutamakan dialect Quraisy pada perkataan tabut nak tulis macam mana tabut eh dengan ta marbutah ke ta ta maftuhah masalah ta marbutah ta maftuhah ni ada masalah eh berlakunya kenapa saya nak cerita dah tentang kira'ah lah. nanti yang orang tak faham eh. Ya. jadi tamar butah tamar tuhan ni dia ketika wakaf ada masalah ha, ada, ketika wakaf ada masalah jadi dia telah Zaman tu dah khilaf di antara orang Ansar dengan Quraish bagaimana nak tulis dengan ta maftuha ke ta marbuta lalu Uthman kata tulis mengikut Quraish eh? bahasa Quraish penulisan tertakluk kepada Ar, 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 ardul akhirah ardul akhirah ni apa dia saya cerita semalam iaitu pada Rasulullah telah apa, bertalaki dan musyafahah dengan uh, Jibril pada Ramadan terakhir pada tahun Rasulullah meninggal dunia wafat eh? menulis, yang, menulis ayat yang tidak nasakh tilawahnya maknanya yang tidak asah tulis yang nasah tak tulis mengupus segala uh, khilaf kiraat kesemua kiraat yang ada di, dikumpulkan eh? uh, tidak menulis Quran di riwayat kesayahat ahad tidaklah seorang Faedah, ya banyaklah faedahnya eh. Faedah dia menjaga kesemua musaf kiraat Menepati, jadi orang kata Ustaz, apa apa penting saya Apa pentingnya kita nak baca Quran uh, Rasul Osman ini, sebenarnya Rasul Osman ini Menjaga wakaf dan Ibtidak sebenarnya, kita lihat Pada perkataan Alhamdulillah Kalau kita lihat resam dari Indonesia lah, Alhamdulillah, dia panggil Hamzah Wasal, Hamzah Wasal ini Tidak akan menerima harakat, yang menerima Harakat ini adalah Hamzah Alif tu, Hamzah Wasal tu yang ada sok Pada itu Sili dengan mana silly, eh, Kamu wasal kan Dia tidak akan menerima harakat ha, Jadi Yang masalahnya sekarang ni Quran yang ada tu Seperti Quran Majid Dia tulis Alham bagi atas Cuba kita wasa daripada Bismillahirrahmanirrahim Mi alham ke milham Alhamdulillah wasa ni ha, Jadi apabila ada harakat Orang akan lihat Eh Bacaan mi alham ke milham Atuk ha, guru aku ajar, milham. Eh, kenapa mi Alham ni? Jadi ada satu benda yang pelak. Pasal saya mengajar kat UIA ni, benda ni budak-budak baca dan Quran yang salah ni dia baca apa dia tulis. Ustaz baca macam ni. Saya kata ya eh, salah tu. Ini ha, ni penting sangat penulisan ni. Apabila kita salah tulis, maka anak-anak kita, cucu kita akan datang salah. Susah ustaz mau apa nak ubah balik ni macam mana ni? Ustaz ni Quran ni tulis ni apa ni? Dia susah kita nak betul balik ya. Eh? Jadi baca Quran ni maknanya kena cari guru yang betul eh? Susah eh? nak sebut saya betul ni. Mesti bertalaki dan musyafahah. Betalaki musyafah ni maknanya berjumpa sebut depan guru ni secara dekat direct eh. Ha, senang guru nak tegar eh. Ha, itu dia. Yang paling penting sekali talaki musyafah ni ialah syadid. Guru mengajar tu ada secara keras, betul. Syu'bah, ha nak kita syu'bah sikit. Syu'bah ni dia mengambil Quran dengan Asim. Kita Hafs mengambil Quran dengan Asim eh. Syu'bah kata, aku menerima Quran daripada Asim seperti Asim mengajar kanak-kanak. Maknanya kalau kita gak kepada apa cekik cubik atau orang kan orang dengar tarik rambut ha begitu secara syadid dia dapat Quran hari ini aku belajar kepada kamu wahai apa Yahya bin Adam seperti mana aku ajar aku mengambil daripada Asim eh, bin Najud itu cara dia jadi kita hari ini uh, katakan oh, syekh yang mengajar kita cerlang, tahu ni bolak mata tengok kita ni ustaz oh, syekh tu ni garang tu, tu jadi tak boleh orang petikaikan banyak guru eh? Ya? Ha, jadi sebab menyebabkan kita ni tak pandai baca Quran ya eh? menjaga, menjaga kesemua huruf kiraat menepati bacaan mengikut apa yang tertulis. Akhir okay, jadi ini uh, Al-Quran yang dihantar Syam, Kufah, Basrah. Uh, jadi tuan-tuan boleh lihatlah di skrin tempatnya di mana. Ah uh, itu dia. Jadi Usman uh, telah menghantar mushaf ni dengan menghantar setiap mushaf seorang guru. Dihantar ke Syam nama guru dia Al-Mughirah bin Shihab, Kufah Abdul Rahman As-Sulami, Basrah Amir bin Qais. Eh? Zaid bin Sa'id di Madinah, Mekah Abdullah bin Saib. Jadi dia orang ni yang mengajar Quran di tempat masing masing lah. Uh, ini murid-murid dia, eh siapa murid dia lahirnya imam-imam qiraat. -imam Okey. Uh, munculnya imam-imam qiraat -imam di wilayah Arab, lahirnya qiraat ber -ber berbilang-bilang. Qiraat ni kalau orang belajar tak sejak-sejak qiraat ada 10, sejak-sejak ada 7, ada ada 3, sejak-sejak ada 100 macam mana satu ni? Yang mana satu ni? Dia sebenarnya sebenarnya lahir daripada pengajar Al-Quran tu. Jadi orang mengambil daripada murid dia. Murid dia ni telah mengarang beberapa kitab. Orang ni kita ambil daripada orang yang dia, dia karang. Dia kata ini aku apa yang aku ambil. Marqadina. Tuan-tuan tahu tak? Marqadina aiwaja barwana marakin li Hafsin Khulfuja kata Jazari. Empat tempat yang sakta ni tidak warik daripada qira'ah ayat lain kecuali Hafs. Ini benda yang benda yang dia panggil uh, pelak juga lah. Kalau kita belajar kira, kira 10, orang lain tak baca dengan sakta Hanya Hafs sahaja seorang baca sakta Ah itu dia. Jadi benda yang pelak itu dia. Jadi kalau kita baca pada zaman dulu, siapa yang baca saktah? Orang yang dengar daripada Syam, ini aku rasa Quran ini dibaca adik ini daripada orang Kufah. Orang Kufah pun lain bacaan. Kecuali hafz orang saja saktah di sini. Ha, nah, jadi berbagai-bagai kiraat pada zaman tu kita hari ini Fatihah tak lepas. Kita hari ini baca hafz yang yang ada ni pun tak lepas bagaimana nak nak baca dialek-dialek fata adamu min rabbih fatalaqaa Adam min rabbi baca dengan idram eh fatalaq baca dengan warsh eh Mengupang segala kekhilafan kira seperti mana yang saya kata tadi uh, Okay, kita teruskan saja kaedah uh, usman dalam penulisan mushaf tidak akan menulis melainkan terdapat dua seperti saya kata tadi dua orang dua orang persaksi Faedah dia mengajar kepada umat Islam secara bacaan Al-Quran yang betul ketika wakaf dan ibtidak. Ini penting sangat masalah wakaf dan ibtidak ni. Eh? Al-Mala'u. Al-Mala. Saya tak perlulah. Saya mengajar di Taman Tun. Saya suruh orang buka Quran. Saya kata tengok dalam perkataan Al-Mala. Al-Mala ni dia dua benda. Sebenarnya ilmu ni bukan ajar di sini sebenarnya. Ini saya nak beritahu begitu je. Dia ajar di kuliah. Eh? Al-Mala ditulis dengan waw dan tulis dengan alif. Dengan hamzah itulah. Jadi ketika wakaf tu macam mana mesti ada masalah. Begitu juga pada perkataan faamaatani allah atani atan ya ya yang berpisah ya kecil. Begitu juga liila fiqrash ila fihim dipisahkan hamzah dengan ya. Dia buat kecil Patutnya ya tu kena jelas tapi dipisahkan. Ah dia nama dia ya uzawaid, ya ridafah banyak nama-nama dia ni dalam tu. Pasal sekarang ni orang karang kitab apa? Pengarang kitab tajwid dia bukan orang Quran dia bukan ahli kiraat sebab tu dia letak tak letak tajuk saya buat kitab tajwid saya letak babu ya'ul idhafah murid saya tanya ustaz ni bab apa pula ni saya tak pernah jumpa dalam kitab tajwid ni saya kata saya buat kitab tajwid ni saya buat semua bab sehingga orang Malaysia ni tahu oh bab ya'ul idhafah kita ada ma'iya au rahimana ma'iya au rahimana baca sebenarnya ma'i au rahimana itu makmum fasih tapi kita di situ mengikut orang Madinah baca ma'ya. Ya tu dia panggil ya'il Banyak cerita. Eh? tak apa. ini terkena talaki dan musyafah. Cara dia, seperti Ashokbah kata tadi lah. Kena berdah. Kena, itu dia. Baru faham. Tanpa berdah tak faham. Tuan-tuan. Menyeru umat Islam supaya membaca Al-Quran secara bertalaki dan musyafah. Mesti bertalaki. Mesti dengar depan guru. Tengok. Ishmam dia macam mana. Tak mana. Cara Ishmam tu kena tengok. Ishmah ni banyak orang tahu dia tak mana je. Pada qila, quila. Ghidha, ghidha. Wa qila, ghi, ghidha. Itu semuanya wajah-wajah Ishmah. Jarang orang tahu. Ha, itu kiraat. Eh. Jadi, saya beritahunya, penulisan Usman menjaga semua kiraat. Hukum menulis Al-Quran dengan Rasul Usman ini. Dia hukum menulis Al-Quran dengan Usman ini, dia adalah wajib. Ini fatwa daripada apa, Imam Malik. Imam Malik ni orang Madinah. Dia, orang tanya dia macam mana, wahai Imam Malik, wajib kamu menulis seperti mana orang terdahulu tulis kerana dia menjaga satu lagi saya nak beritahunya penulisan apa Rasul Usmani adalah ijma' sahabi sahabat susah nak ijma'. pasal apa dia sendiri melihat Rasulullah buat pernah saya nak Umar melarang seorang lelaki jangan buat begini aku tak suka kamu buat begini wahai Umar aku buat perkara ini zaman Rasulullah Rasulullah tak pernah larang aku kamu larang lalu Umar lepas ha, itu dia. Jadi sahabat susah nak ijma'. Pasal dia lehat Rasulullah buat ha, Itu dia Jadi dalam masalah mushaf Penulisan mushaf Di ijma' Nah ha, Itu dia Banyak sebenarnya call Boleh tengok buku saya Mana buku saya Boleh tengok di situ lah Sebenarnya boleh panjang lagi Saya tak nak panjangkan buku-buku tebal Orang tak baca eh. Ya. Uh, Okey ini Tuan-tuan Ini adalah sanat Kedudukan dia Tengok tu Daripada Allah Jibril turun kepada Muhammad Lihat Lihat warna-warni yang cantik Uthman bin Affan, Ali bin Abi Talib, orang yang bertalaki dengan Rasulullah. Abdullah bin Mas'ud, Zaid bin Thabit, Ubay bin Ka'ab. Dia turun kepada Abdullah bin Habib, Hubayb uh, al-Rabi'ah, nama dia Abdul Rahman As-Sulami. Orang yang dihantar ke Kufah, yang kita baca hari ini. Abdullah bin As-Sulami ini, mengetahui beberapa kiraat, daripada sahabat di atas tu, Ubay, Zaid, Abdullah. Bayangkan. Dia mengajar orang di bawah, asim, seorang asim. Kenapa tak yang warna hijau tu? Atak bin Abi Sa'id. Kalau orang belajar kira 10, orang tak dengar. Ustaz, mana kira Atak bin Abi Sa'id ni? al isha bin Sabai ni, Yahya bin Watab ni, mana dia? Ini ha, inilah saya kata lahirnya kira 10, 20, 500, 1000 ini ni. Orang ni hilang. Zaman tu hilang. Kata jadi dalam kitab An-Nashri, pada zaman dahulu, Kiraat secara yakin. Kamu baca apa-apa pun, orang tak ada kata apa. Yakin. Sekarang ni kamu baca pelik aje orang kata syok kamu baca salah. Pasal apa? Kiraat dah sedikit jadi 10 dah. Paling banyak pada akhir zaman 10 kiraat. Tak lebih lagi. Kata Jazari. Tapi kata-kata dia sekarang ni tidak ada manusia pun yang membuktikan bahawasanya ada lagi satu iaitu kiraat 11. Tak ada. Orang buktikan ada. Aku ambil dengan orang ni orang ni. Tak ada sana. Dia kata betul saya telah mengambil daripada apa pula Ibn Ghulbun Ibn Ghulbun membuat kiraat dia ada lebih sikit jadi nak adakah kamu bertalakit mengolbun? Tak. Yang bertalakit mengolbun adalah siapa dia ni? apa Abu Amru Adda ni? Tak sampai sanak dia. Jadi Quran yang kita baca hari ni adalah sanak yang musalsal yang sampai kepada hari ni. Penting baca Quran tuan-tuan mesti berguru. Habis daripada awal sampai akhir. Inilah benarnya. Inilah benarnya. Jangan pertikaikanlah. Eh, inilah benarnya sampai. Jadi kita hari ini nak sampai kepada Rasulullah, nak sampai nak syafaat Al-Quran ini, ini dia. Kita kena ada benda ni. Maksud saya bukan tulis tu. Mana ustaz? Sana ustaz ada tulis tak? Tulis buat apa? Saya boleh tulis hari ni semua orang boleh bagi. Kita baca habis tak? Itu yang penting. Sana pada zaman dahulu, semasa Abdul Rahman As-Sulami pergi, orang yang habis khalas. Dia siqah. Tak kata Abdul Rahman bagi aku satu siji ni. Tak. Kamu habis habis. Itu dia. Sama sekarang ni semua orang nak pakai kertas belaka. Pasal ramainya tazwir, penipuan ya. Eh? Ini uh, saya ambil sanad daripada sanad-sanad ni tuan-tuan sebenarnya ni saya ambil semua dalam kitab An-Nashr fil Qiraat. Kitab paling tinggi An-Nashr fil Qiraat. Dia sebut semua sanad. Sebab tu orang kemudian ni tak berani lagi nak menimbulkan satu sanad yang lain daripada Jazari. Pasal dia buat dah habirah. Tak nak tak ada kata apa eh? Ini uh, sanad daripada Asim uh, Syu'bah. Eh? Uh, ini turu iman uh, uh, rawi daripada Hafs dia ada tengok tu Has dia mengajar Amru bin Sabah, Ubaid bin Sabah di bawah dia tu. Zar'an 12 turuk. Ha, kita tak sampai tu. Di bawah uh, apa? Al-Fil ni, Abu Hamid Al-Fil 14 turuk. 14 turuk maknanya 14 orang guru. Dia ajar 14 guru di bawah. Eh? Ha, ini sampai. Sebenarnya ada lagi. Tapi ulama kemudian hanya sempat 14 saja. Sebenarnya ramai lagi. Zaman tu zaman orang belajar Al-Quran eh. Abu Tahir ni bawah dia 10 turuk. Hashimi 10 turuk. Lihat di sini. Ni uh, nama-nama turuk ni 10, 10, 14, 12 ni semuanya ada dalam buku saya boleh tuan-tuan nak tengok buku saya nama Tajwidul Huruf wa Ma'rifatul Wukuf ada di sini kita tak ada tak? saya, saya tunjukkan ke semua orang kata ustaz kejap-kejap baca Mak Mufasir ni Ya Ayyuhal Lazi kejap-kejap baca Ya Ayyuhal Lazi macam mana ini turuk dia ini buku saya ni ini buku Tajwidul Huruf saya buat di belakang eh. ini mengambil daripada ini dia jadi saya suruh Ustaz ambil ni letak tunjuk kepada masyarakat ini dia turut Jadi baca-baca ni adalah adalah sanad adalah sampai daripada Rasulullah. Ini buku-buku rujukan eh tarikh ni ini yang saya ambil daripada kitab ialah Kitab lama saya ini pun kitab lama saya. Ini kira baru sikit lah. Ini lagi baru eh. Ada lagi yang lain sebenarnya. Ini al buduruz Zahirah kitab yang belajar di Al-Azhar Kira 10 apa 10 kecil wassalam. Jadi saya lepaskan uh, tajuk seterusnya kiraat dibahas oleh uh, Ustaz uh, Mahmud Zuhdi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Ustaz Rahim kerana memberi mandat kepada saya untuk menyambung kuliah pada malam ini. Kita dah 10.35 eh kita plan eh, nak habis pukul 11 eh? saya ada 70 slide tapi tak apa saya ringkaskan juga kita ada slide, -slide yang kita saya, akan saya skip lah. okay, kita terus saja terus uh, kepada pengenalan kiraat okay, apa itu kiraat akan saya beritahu nanti apa definasi dia dan takrif sejarah dia sikit kepentingan kiraat dan sedikit pengenalan ok Persepsi yang salah, ini untuk orang, -orang awam lah. Kiraat ni sering salah artikan dengan kaedah atau teknik Pembelajaran Al-Quran seperti Qira'ati Saya ada kawan saya kata Anak saya itu sudah pandai Ustaz Dia uh, pergi kelas Qira'at dia dah pandai Sebenarnya salah nak cerita, Dia pergi belajar Qira'ati sebenarnya Bukan Qira'at ya? ha, Kita kena bezakan itu ha, Juga kadang-kadang orang, orang kata Tanya saya uh, Ustaz belajar Qira'at ni lagu apa Siqah ke Nahwan ke apa? Kah? Itu Taranum Bukan Qira'at juga Jadi kita kena hilangkan persepsi ini dulu ya? Okey, mengenali kiraat. Macam mana kita kenal kiraat tu? Okey, cara yang paling mudah ialah dengan mengesan perbezaan antara atau kelainan bacaan dari segi bahasa ataupun logat. Ha. Logat sebagai sebagai perbandingan Orang Melayu, orang Melayu umpamanya kita baca kecil-kecil dulu kan. M A M A T A T A. Mata bukan mata. Tapi kalau Indonesia orang sebut M A M A T A T A. Mata kan. Kita M A M A T A T Mata. Jadi kita sebenarnya bahasa Malaysia ni ialah bahasa dalam bentuk taklil sebenarnya macam buat duha taklilnya buat duha kan ha, kalau orang perak tu lagi hebat dia sebut mata tu uh, mati sama kawan tu dia dia bahagian keselamatan dia kata kimia ni kalau kena mat, kalau kena mata kalau kena mati buti dia kata maknanya orang perak ni dia bercakap dengan imalah sebenarnya mati tu imalah macam wadhuha wadhuha tu taklil wadhuhu itu ialah imalah jadi bahasa Melayu pun ada Qura'at sebenarnya Tapi Qura'at ni turunkan dalam bahasa Arab lah Maknanya nak ceritanya Semua bahasa ada logat masing-masing Dan kita nak cam Qura'at ni sebenarnya dari segi bahasa Dan dengar orang sebut Wadduha, wadduhi, Wadduha mana kita tahu, itulah Qura'at Okay uh, Tadi saya sebut mata, mata Mata, mata mati Arab pun ada juga uh, Dalam Quran itulah kalimah dia Fatahannya mata uh, Taklirnya mata dan malahnya mati. Okey. Okey, definasi takrif. Okey, secara akademiknya takrif Quran ialah sebagaimana yang disebut oleh Imam Jazari, Imam Qurra yang masyhur, satu ilmu yang memberi perhatian atas membicarakan antara cara, -cara praktikal kalimah-kalimah Quran dan khilafnya bersandar pada perawinya. Susah nak faham kan? orang orang kira tahu lah definisi ini. Saya pula mana belajar pun tak faham juga. Ilmu lama pun dah fahamlah. Tapi orang awam susah nak faham. Seterusnya. ini ini uh, definisi lah berbagai-bagai definasi ini sambil pada buku Ustaz. Aa, tapi yang saya nak tekan sini ialah yang bawah sekali itu. Al-Quran itu adalah Quran atau Quran itu ialah Al-Quran. Okay. Apa dia sebenarnya maksud bawah itu? Apa Quran itu Quran? Apa maksud Quran itu Quran? Ataupun apa maksud Quran itu Al-Quran? Apa hubung kaitnya? Aa, ini mushaf. Eh? Saya tengok uh, Tuan Imam ada mushaf itu kan? Itu mushaf hafz itu yang kita bawa itu. Itu mushaf hafz. Yang kita baca sekarang lah semua masjid ini ada ialah mushaf ini. Yang belah kanan tu ialah Musaf Qolun. Bagaimana nak cam dia? Ha, ini dia. Dia tulis tu. Bi riwayah Qolun an-Nafi' Maknanya dengan riwayah Qolun dari kerat Nafi' Dia tulis kat bawah tu. Mak tua saya baca ya Quran ni. Kat rumah saya dia pergi masa saya, dia baca. Saya kata pasal pula dia baca Mak Fasih ni dua harakat. Memang tak ada Quran Qolun dua harakat. Semua harakat dia dua harakat. Tak ada yang macam pedang tu tak ada yang panjang tak ada. Jadi saya kata peliknya baca. Tengok eh, dia baca Quran Qolun. Patutlah. Kan? Jadi kita uh, ditulis itu. Birawayah kolun an-nafiq. Ha, ini kita kena jaga. Jangan terbaca Quran ini kalau kita tak pandai baca. Okay. okay. Ini surat pertama. Al-Fatihah. Yang belah kiri itu Hafsan al Asim. Yang kita sekarang lah. Yang belah itu Khalaf An-Namzah. Nampak sama kan? Tapi tidak serupa. Kat mana tak serupa? Kat sini tak serupa. Maliki itu jadi Maliki. Ha, itu dia baca dengan Ismam. Dan Alayhim dia baca dengan Alayhum saya saya uh, fokuskan pada yang yang bawah tu ha siratal ladzina an'amta alaihim dia baca ziratal ladzina an'amta alaihim sirat dia baca dengan ismam zai ziratal ladzina an'amta Alaihum. alaihim ini beza dia okey muka surat kedua al-Quran alif lam mim ini al-Baqarah sebelah kirinya hafs yang kita sekarang sebelah kanan tu wash an-nafi' Kat mana bezanya banyak beza tapi saya fokus ke sini saja. Yang yu minu dengan ni. Kita kita dekatkan dia baca walladzina yuminu nabima bukan yuminu hilang hamzah tu. Hilang hamzah eh. Di ibdal hamzah tu jadi mat jadi wow. Yang bawah tu wabil akhirah tu jadi wabil akhirah mana dia nakalkan hamzah hamzah lepas pada lam tu baris tu dia nakal dia bawa ke depan pada huruf lam. Yang yang mati jadi hidup. Ya. Eh? Dan raw tu patutnya kalau sini color dia patut biru sebab dia tebal kan. Tapi wash ni dia baca dengan nipis jadi colornya hitam. Jadi dia baca wabila khirah. Okay. Jadi ini beza. Eh? Baik. Yang buka sukat kedua, buka ketiga Al-Quran. Apa korah lagi? Sebelahnya Hafs Anasim ke kiri, kiri. Yang kanan ni kolun. An-Nafiq. Saya ambil kat sini satu. Kalimah ini. Macam nak baca tu. Ada bulat hitam besar pula kat situ tu. Macam nak baca tu kan ha. kalau kita baca biasa kalau hafs uh, hafs dibaca innalladzina kafaru sawaa'un 'alaihim a anzartahum tapi bulat besar tu sebenarnya kita ada dalam hafs kita mungkin tak perasan dekat sini ada al fusilat ayat 44 kita baca ni a jamiyun kita baca a jamiyun ini tashil tashil eh? Rupanya ada kiraat dalam hafs punya bukan bukan yang uh, wash saja ada tapi dalam hafz pun ada. Kita mungkin tak perasan. Ajamiyun tu kita memang baca dengan tashil. Ha, sama juga dengan was tadi baca anzar tahum tu dibaca ni. Okey. Um, yang sini hafz anasib An dengan khalaf beza kat bawah tu kalimah ini bil bil huda fama rabbihat tijaratuhum ada diamond ada intan pula bawah tu apa benda pula tu bil huda tu ada tanda intan tanda belian tu dalam khas ada sebenarnya kat sini kalimah yang sangat popular ni sampai uh, penyanyi Yasin dia ada lagu dia dalam ni dia ambil kalimah ni dalam lagu dia bismillah majriha pamursaha ini surah hud eh? ayat 41. satu maknanya kita pun ada baca imalah sebenarnya setempat saja dalam quran majriha tu je ha, tapi dalam dalam kira lain banyaklah macam macam hamzah macam uh, dan sebagainya banyak tempat tu tapi nak ceritanya kita pun ada ada usul-usul kiraat dalam dalam hafs asim ya. Okay, rumusannya terdapat usul-usul kiraat seperti imalah dan intasil dalam bacaan hafs al-asim juga ha, maka hafs al-asim itu sendiri maksud saya jaga lagi adalah salah satu daripada riwayah dari satu kiraat itu pun ha, kiraat lah maknanya riwayah kiraat hafs al-asim ini adalah salah satu daripada 20 bacaan riwayah kiraat yang mutawatir ataupun yang dinamakan sebagai kiraat 10 ha, maknanya akan ha, kerana itulah kita katakan Quran itu ialah Quran. Disebabkan Al-Quran yang kita kenali ini, yang musaf kita tadi, ha, ialah musaf Hafs al-Asim Ialah satu bacaan, salah satu bacaan Quran. Jadi, mendapatilah definasi tadi. Ya. Ha, ini, nampak 20 tu. Ha, yang hijau tu Hafs, mana satu daripada 20. Mana kita tahu sekarang satu saja daripada 20. Ya. Tapi, yang Hafs ni banyak. Di dunia ni kebanyakan baca Hafs al-Asim. Uh, tapi alhamdulillah hari ni uh, masa, uh, masa masa bakah hari ni masa bakah uh, ni qori uh, wanita dari Morocco maghribi menang tu dia baca qiraat wash an-nafi. Pertama kali yang baca qiraat menang dalam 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 musabaqah lah. Jadi satu pengiktirafan lah pada bacaan qiraat. Jadi apa pula ilmu qiraat? Ha, nah, ilmu qiraat ni ialah ilmu untuk pelajari yang lagi 19 tu. Tadi satu kita tahu yang half tu memang kita dah tahu dah. Tajuk semua kan. Yang 19 lagi itu ialah yang kita nak tahunya itulah ilmu kiraat. Dan kita bandingkan dengan hafsan asim lah. Okay, perbezaannya ada uh, segi dua saja, fash huruf dan usul kiraat. Uh, fash huruf ni maknanya kilaf daripada huruf dan baris lah. Uh, dan juga usul kiraat ni kedah bacaan tajwid macam uh, usul kiraat ni macam makmur fasil lah. Uh, kalau ada yang baca empat, ada yang baca dua, baca enam, enam harakat dan sebagainya. Uh, Nah khilaf pada baris ni macam semalam Kori kita baca surah Al-Qadr Matul'i tu Matul'i al-Fajr Dia baca Matul'i al-Fajr Lam tu yang ada baca baris atas Ada baca baris bawah okay. Itu beza okay, Sejarah Al-Quran uh, Ini ustaz dah cerita panjang lebar tadi Tapi nak tunjuk gambar ni uh, Inilah Al-Quran yang tulis atas uh, tulang unta Walaupun uh, saya rasa ini gambar ni tak berapa original sebab nampak macam Al-Fatihah tu ada baris. Sepatutnya kalau zaman dulu tak ada baris. Kan? Ya, tapi nak ceritanya, kalau tulis atas tulang unta, inilah. Inilah bendanya. Okay. Zaman Khalifah uh, Buakar tadi, Ustaz, Ustaz dah cerita tadi. Juga masa Osman Afan, cuba tu yang cerita tadi. Panjang lebar tadi. Okay, ini gambar Mus'haf Rasulullah Usmani yang lengkap dan yang tertua. Tersimpan di Masjid Al-Husin, Kairah Mesir. Tebalnya tu. Berapa kaki tu agak-agak tu. Kan? <laughs> Ah yang ni musaf Samarkand ni kurung ke tujuh. Ini di Uzbekistan eh. Ah macam mana tulisannya? Ini. Ah ha, macam macam mana tu? Kan? Ini rasa macam kufi ya Ustaz. Kufi. Apa sen baca tu? Ah ha, ini, ini Musaf Jazi ini kurung pertama hijrah nampak ni memang tak ada baris dan tak ada titik. Kan? Okey, saya keratkan sikit. Ah ha, ini keratan dia. Agak-agak apa tu? Ayat berapa tu dalam Quran tu? Macam nak baca tu? Ha, saya baca yang saya tahu yang dalam alif tu tahulah macam tu. Dalam alif tu. Jawapan dia, saya lama tengok setengah jam apa apalah ni kan. Ha, tapi dia ada jawapan sebenarnya. Ha, jawapan dia ni. Selalu ingat kita baca amana rasul lebih ma unsila ilai min wal minun ni. Selalu baca kan dalam wadid wirid kita hari-hari kan. Ha, cuba tengok betul tak? <laughs> betul. Kalau tengok betul, tengok memang betul memang betul. Dan tengoklah bagaimana bezanya Quran dulu dengan Quran sekarang. Jauh sangat beza dia. Sekarang dah mudah kita nak baca. Ada baris, ada titik, ada kala lagi sekarang. Warna pun ada. Tebal kat mana, nipis kat mana, mana tak pernah baca semua. Tapi kita pun tak baca juga Quran. ah ha, itu masalahnya. Ha, baik, ini ini mushaf manuskrip. Bukan mushaf, manuskrip Quran Sanak Yaman. Dia ditemui di Masjid Sanak, Masjid Sanak Yaman tahun 72 dia tulis ada kulit binatang dan dia uniknya dia ada tulisan dua yang bertindih ni yang bawah tu resam Arab lama yang atas tu resam Uthmani tengoklah kalau kita tengok balik nampak dua yang hitam tu yang baru yang coklat muda tu yang lama yang lama dia lapiskan atas tu dia dia buang lapiskan atas tu okay. jadi kalau ikut kajian saintifik dan ujar radioaktif maknanya Quran ni ialah ditulis pada sekitar 15 tahun selepas kewafatan Nabi Muhammad. Mana memang zaman sahabat, zaman Uthman Affan ni. Ini bermakna apa? Ha, ini satu lagi perkara dalam dijumpai dalam dalam masjid tadi surah Al-Baqarah ayat 87. Ha, Walaqad ataina Musa al-kitab wa qafaina min ba'dihi Dia tulis tu min tu atas ala atharihi. Maknanya diperbetulkan kerana tidak ada kiraat yang baca dengan ala ala atharihi. Dan ini mungkin tafsir ayat yang bukan sebahagian daripada kalimah ayat itu. Jadi ini adalah bukti Quran dikumpulkan oleh Sayyidina Uthman dan diperbetulkan kalimah-kalimahnya dan tulisannya mengikut kaedah resam Uthmani. Bagi tujuan penyelenggaraan Al-Quran. Namun macam Ustaz Jari, khilaf-khilaf yang antara Qiraat yang matawatirah masih terpelihara sehingga hari ini dalam Musa musahaf itu. Okay, ini sejarah pengumpulan Quran. Ini tadi pun Ustaz ada sebut juga Uh, dia uh, pengumpulnya bermula pada waktu, sepas waktu hijrah mana berkuranganlah penghafaz kiraat dan lahirlah uh, lahilah yang terawalnya mengumpul kiraat ialah Abu Ubaid Al-Qasib bin As-Salam uh, saya skip juga sekini yang nak cerita sini akhir okay. Abu Bakar Ahmad bin Musa bin Al-Abbas bin Mujahid adalah orang yang pertama mengurangkan kiraat menjadi tujuh saja. tadi banyak macam-macam ada lima puluh ada tiga puluh ada sepanjang ratus kan yang ni kan macam Al-Qadi Ismail Ishaq 20 Imam Mujahafah Muhammad bin Jarir Al-Tabari 30 ha, kan? tapi yang pertama kurangkannya tujuh ialah Abu Bakar Muhammad bin Musa Kemudian kerana ini di, dibawa ke Andalus, Mesir dan Damsyik dan lahirlah ramai penulis penulis kitab di sana dan lahirlah kitab yang yang masyhur bernama At-Taisir karangan Abu Amr Ad-Dani. Dia orang Andalus eh? Dan dalam tu ada terkandung kira tujuh. Dan mempunyai riwayat yang melebihi daripada lima ratus riwayat dan turuk. Banyak tu, lima ratus tu. Tadi Ustaz tunjuk tak sampai lima ratus. Ini lima ratus. Lepas tu, Imam Syatibi uh, mengarang kitab Hiruzul Al-Mah ni kira kira tujuh. Ini pun sama juga kira tujuh. Dan Imam Jazari menambah tiga lagi kiraat pada karangan Imam Adani dan Syatibi dinamakan kira sepuluh yang kecil. Ha, ini nak beza ni. Tujuh lah, sepuluh lah apa kan. Jadi yang ditambah 3 itu dipanggil qiraat 3. Ah asalnya dalam uh, kitab at Taisir dan Hirz al-mani ada 7, kira 7. Ah Jazari tambah lagi 3 kepada kitab at Taisir dan Hirz al-mani tadi. Tambah kiraat 3. Uh, tapi dia sendiri juga buat lagi kitab lain namanya Tuhbatun Nashu. Ini kelasul Nash. yang besar sebab dia tak tak ambil sama dengan Syatibi tadi. Walaupun dia masukkan 3 daripada kepada Syatibi dan uh, pada Adani tadi, tapi dia tak ambil dari turuk yang sama. Yang dia punya itu berbeza. Sebab itulah kita baca macam kira Yakub kan kita baca ikut Syatibi ah Yakub ni mana kira kira yang tiga tu lah yang tambah tu lah. dia baca alhamdulillahi rabbil alamin tapi kalau Jazari dia baca alhamdulillahi rabbil alamin ah lain. So dia ambil turuk yang lain. Uh, Okey, ini satu lagi persoalan yang banyak orang tanya, kira tujuh ni sama tak dengan sabah ahruf ataupun tujuh huruf. Orang kata tujuh ni lah yang tujuh huruf yang daripada hadis Nabi tu. Ha, tapi Imam Jazari menyangkal dakwaan yang mengatakan hanya kira tujuh sahaja yang sahih dan lainnya syazah ataupun ganjilah Berkemungkinan banyak kiraat yang tidak terdapat dalam kitab At-Taisir dan Hizal Amani yang menceritakan kiraat tujuh adalah lebih sahih daripada yang terkandung dalam kitab kiraat kitab itu. Mungkin ada. Ya? Okey. Ke, uh, kepentingan kiraat kenapa kita uh, perlu belajar uh, bacaan dari riwayah uh, dari Quran lain-lain adalah tawqifi maknanya uh, datang dari Allah melalui sanad Rasulullah maka kita belajar dapat pahalalah dan keberkatanlah uh, hukumnya fardu kifayah maka mesti ada seorang dari sebuah negara negeri atau negara yang mengetahui yang Quran maknanya alhamdulillah rasa di sini ada orang imam masa boleh baca Quran <tuh> Ada uh, juga perbezaan dalam bercakrat, kadang-kadang ada perbezaan dari segi hukum. Eh. Ha, ini tadi, uh, sanat tadi, Ustaz dah tunjuk dengan colour, saya black and white je, pun daripada dia juga, scan daripada buku tu juga. Eh. Ha, ini nak tunjuk mana daripada Allah, Lalu Jibril kepada Muhammad, daripada Ali bin Abi Talib, Abdullah bin Mas'ud, dan sampai kepada Imam Al Asim tadi. dan Al Asim pula ada Hafs dan Syubah. Kita ingat, eh, kita lalu ingat kita baca Hafs dan Al Asim, tapi lupa. Sebelah tu ada Syubah. Eh. Syubah tu sama juga rawi pada rawi kepada Asim ya. ada sikit perbezaan umpamanya dalam mak mufasir ok um, ok kenapa ada perbezaan sebutan kalimah kenapa eh? sebab Arab ni pun banyak dialek logat dia 40 lajah sebenarnya mengikut kitab uh, Al-Ashara al wasiti Al seperti Quraish, Huzail, Khazraj, Kinanah, Hadurumal sebagainya turunkan dalam pelbagai logat tujuan bagi menyenangkan mereka dalam baca Al-Quran. Okay. Perbezaan kelamah tadi saya sebut tadi wadduha, wadduha, wadduhi itu pada fathah taklid imalah. Maliki jadi ada yang kita menekkan jadi maliki dan fatihah. maknanya idbat, idbat terwujud, hazaf terbuang. Dan juga macam kalimah alaihim, ada yang baca alaihum, ada yang baca alaihimu. Uh, ini silah. Eh. Alaihimu itu silah. Okey. Perbezaan sebutan kalimah seperti dalam definisi kira tadi hanya satu saja sebenarnya dapat tujuh. Yang sebut bahasa-bahasa tadi, imalah, taklis, sebagainya tadi, hanya satu baru tujuh, ada lagi enam. Ini yang tujuh huruf tadi. Sabah ahruf tadi. Okay. Ini hadis dia. Sesungguhnya Al-Quran itu ini turunkan atas tujuh huruf, maka bacalah kamu mana yang mudah daripadanya. Ini hadis sebab Bukhari dan Muslim. Sahih. Maknanya... tujuh huruf tu sebenarnya ini dia. Mereka pendapat Imam Al-Razi, Al-Razi, perbezaan kiraat ini, ialah pada satu perbezaan nama dalam bahasa, mana ifrat. Satu, ada yang dua, ada yang jama' dan sebagainya. Macam risa, risalata. Risalata, kalau jama'nya risa, kalau mufratnya risalata, jama'nya risalata, banyak maknanya. Yang kedua, perbezaan dari segi tasrif fi'il. Ha, ini semua ni uh, nahu lah, nahu bahasa Arab. Eh? Macam wat, wat itu uh, fi'an madhi, maknanya uh, kamu telah mengambil. Ha, dan kalau fi'an amarnya pula ada yang baca dengan fi'an amar, wat mana ambillah. Ha, ini macam past tense, present tense lah kalau kau orang putih. Past tense lah, present tense macam-macam tense lah. Eh? Okay. Yang ketiga, wajah-wajah Erop, -wajah ha, ataupun baris, ha, ini ini ada yang baca macam kalimah uh, Adam Adamu Ada yang baca Adama. Adamu ni Iraqnya ialah uh, Fa'il Atau pembuat ha, Ini semua bahasa Arab lah ya? yang, ke, yang keempat kurang terlebih Macam kalimah Maliki tu Ada yang baca Maliki Ada yang baca Maliki Yang kelima Takdim Dahulu dan terakhir Ada yang baca dulu dan baca kemudian Macam kalimah uh, Waqatalu waqutilu Ada yang baca Waqutilu dulu Waqutilu waqatalu ha, Macam tu yang keenam ibdal atau penukaran, ini ditukar huruf macam kalimah yakusu ada yang baca yakuddu. Maknanya sok tu diletak baris, dia letak titik jadi bot. Yakusu, yakuddu. Dan ketujuh perbezaan dari segi tadi lah, yang bahasa tadi yang fatah, yang malah taklil okay. ini jis tadi lah. Ini jenis quran tadi yang setelah kita mutawatirah dan sya'zah, ganjil. Okey, jadi tadi uh, sama juga ni, ini ingat boleh skip lah. Ha, ini sama juga kira tujuh tadi yang rawi-rawinya. Ha, ini kira sepuluh, tambah tadi yang tiga Abu Ja'afah Ya'aqub dan Khalaf al-Ashir. Ha, ini tambahan dari tiga, kira tiga. Perbezaan antara Fashuruf dan Usul Kiraat. Contoh lah ya, ha, Yak, yak Zibun, ha, Yak dhibun. ada yang baca Yak dhibun, ada yang baca juga Zibun, tarja'un ada yang baca tarji'un naghfir lakum ada yang baca yughfar lakum tughfar lakum la ta'budun ada yang baca la ya'budun ha, ini beza itu pada pada titik dan baris yang pada ithbat hazaf dan ziarah mana ada yang tambah ada yang kurang ni macam nufa tufaduhum ada yang baca tafduhum macam aro aroaita ada baca aroaita alif yang kedua tu hamzah kedua tu hilang aroaita macam di ini lakum dinukum nukum waliyadin ada yang baca lakum dinukum nukum waliyadini ada tambah ya Jadi kesemua perbezaan ini ialah taqifi sebenarnya. Taqifi maknanya datang daripada Allah lah. Ini contoh perbezaan dari segi tajwid. Ini banyaklah macam mai yakul tu ada kholaf dia baca kholaf al hamzah dia baca mai yakul dia tak ada dengung dia dia bila gundah situ mai yakul ha, so jadau wa kulu, jadi so jadau wa qulu ha, jadi berbeza Nah, ha, ini kathira kathiran kathira as-salatan as-salata was ditebalkan lam tu as-salata ha ni adraka semalam qori dia baca adraka adrika ad dan juga ini idgham eh. Ha, ya. kita baca fi huda ini mutamati lain kabir. susi dia baca fi huda. Ha, ha tu dia dia, dia idgham. Yang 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 mula mati yang kedua tu dia idghamkan. Fi huda. Uh, ini pun sama juga ini yuk Minun ni uh, bacaan hamzah yang susah yang bahasa Arab ni susah sangat nak baca hamzah eh. yuk jadi yuk minun, jadi yu minun a'jamiyun jadi a'jamiyun malakat aimanukum jadi malakat aimanukum ini dia nakalkan okey ini apa okey ini saya nak sebut satu lagi kalimah majr majriha tadi kan majriha ni ditulis dalam res resam usmani majraha kan tetapi tidak ada satu pun kiraat riwayat quran yang mutawatir tadi yang baca dengan majraha tak ada satu pun kita baca majriha ada orang baca mujraha, mujriha, mujraha. Kan? inilah keajaiban Al-Quran ni sebenarnya. Ini kat sini fantastik betul. Maknanya dia memang kalimah ni tidak ada baca majraha. Jadi kalau kita tak tak belajar Al-Quran, tak bertalaki, mana salahlah kita baca majraha. Kalau kita tak tahu apa itu imalah, kita baca majraha. Mana tak ada Al-Quran yang baca majraha, mana salahlah kita baca. Jadi penting kita bertalaki dengan Muhammad Syafaah tadi penting kita belajar Quran kita kita dengar apa macam mana orang baca guru kita baca tu cara baca ni ifrat jamak ni saya rasa susah sikitlah saya nak cerita warna kalau kita dah advance sikit boleh lah ifrat ni baca satu lah maknanya baca belajar satu Nafiq, dan ibnu dan seterusnya jamak ni kita baca sekaligus 10 kiraat baca sekaligus satu ayat baca semua 10, 10 cara jamak ni cepat sikit kita belajar Uh, jadi saya ingat akhir kalam lah kita dah pukul 11 ni jadi saya nak sebutnya gini Al-Quran itu ialah mujizat jadi kita belajar Quran, Quran ni kiraan ni memberi rasa keseronokan untuk belajar perasaan ingin tahu yang tebal dan kepuasan apabila memperhatikan ilmu Quran ini dan juga bila kita belajar Quran ni kita akan dapat lebih memahami usus-usus tajwid hafs anas sendiri mana kita bila kita banding-banding tu kita tahu oh macam ni hafs sebenarnya macam uh, mukmin tadi saya punya ustaz dia sebut kita kena tahqiqkan hamzah tu mukminin jangan Jangan sebut mu'minin je, kena mu'minin Matikan betul Hamzah tu Sebab ada kira-kira lain -kira macam mu'minin Kalau kita silap-silap, kita tertinggal Hamzah tu Jadi mu'minin eh? Dan juga, eh, memahami Kadang-kadang sama-sama ni, juga sama juga Ini kalau bila quran kita akan lebih memahami Sama-sama ni sendiri Dan eh, saya mengusulkanlah kepada tuan-tuan eh, Pada orang awam lah, terutamanya eh, Kita boleh belajar Al-Quran Saya pun orang awam saya pun orang awam. Saya pun belajar tajwid tu juga Hafsan Nasir pun daripada sebagai orang awam lah bukan daripada, daripada sekolah agama, bukan pada saya bukan ustaz-ustaz daripada yang ada uh, akademik dari segi agama. Tapi orang macam orang biasa macam kita ni pun sebenarnya kalau kita dah mahir tajwid Hafs, kita boleh belajar Quran insya-Allah. Insya-Allah Tuhan akan tunjuk kepada kita, Tuhan akan beri kemudahan kepada kita dengan dengan barokahnya lah. Jadi jangan jangan takut, boleh belajar semua ya. Eh. Jangan takut. Saga seterusnya lah. Wallahu alam. Serahkan balik pada ustaz. Ada soalan tak? Ha, semalam kita janji nak nak jawab soalan tu. Ada apa Assalamualaikum soalan? Dah? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ustaz. Eh ha, uh, saya nak tanya bila ada kiraat maknanya eh uh, contohnya macam saya nak tanya makna berubah tak? Contohnya macam maliki yaumiddin dengan maliki yaumiddin. Adakah makna tu berubah? ataupun dia just semata-mata lafaz saja Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, terima kasih. Uh, kira ah yang melibatkan uh, hasaf isbat dia adalah berubah makna. Malik Isfai Malik maknanya memiliki. Malik itu Tuhan, orang yang memiliki itu Malik. Eh, jadi berubah ausaw wa ausaw pun berubah tabayanu tasabatu berubah yang melibatkan pada faras huruf seperti kata ustaz Mahmud tadi dia adalah berubah kalau tidak melibatkan seperti alaihim alaihum sirah zira sira tidak melibatkan tidak melibatkan makna itu dia panggil dialek eh dialek Arab tadi 40 40 dialek nah, jadi yang melibatkan perubahannya pada lafa sama ada ziyadah isbat hazaf dia melibatkan makna Wallahu a'lam. Jadi tak boleh nak <tuk> lah. <tangan> Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nak tanya apa syarat imam imam yang solat tu dia nak baca qiraat boleh tak boleh? Sah. Bisa. Sah. Imam Nawawi dah bagi ini? fatwa lama lah. dalam kitab At-Tibyan eh. Baca qiraat sah. Tetapi jangan kita main-main. Kita kita main-main qiraat -main ni. Biar kita baca betul. Kalau kita baca Fatihah kata kita nak baca Imam Hamzah. Daripada siapa? Khalaf. Kita baca khalaf daripada awal. Eh, dina zira alaihum. Biar betul. Uh, uh, surah dina baca raim. Tak apa. Asalkan pada fathihah, jangan, kejap -kejap baca fatihah. Jangan kejap-kejap baca. Malikum midin. Yang sana baca dengan alaihum. Dicampur. Itu yang salah tu. Jadi nak baca kiraat, mesti belajarlah. Sah. Pasal sama juga kita baca kiraat ah hafz kita. Sah. Di kiraat ah lain pun sah. Boleh baca. Saya eh? rasa kat sini orang pernah dengar baca kiraat. Eh? Iman-iman dahulu pernah baca. Allahumma alam. Satu kisah apa hukum Kalau imam itu baca campur-campur Makmumnya di belakang Perlu faraqah ke ataupun jika, Teruskan Jika berlaku pada fatihah Dia dah salah Dia dah salah Pasal tidak lahirnya Rasulullah baca begitu Dia dah salah Si kena baca satu Adalah betul Kalau campur Tak tahu mana satu yang Rasulullah baca Jadi benda yang lain daripada Rasulullah itu Dah salah lah Jadi kita tak boleh buat-buat Fatihah ni dah rukun solah eh? ha, tak boleh eh? itu ada batas sembahyang ni kalau dia tertukar katakan dia baca alaihi alaihum ditukar dengan sin katakan ih dinasra dia kena buat ismam itu sah lagi eh sah lagi tapi dia campur tak apa-apa semua disebut belaka ha, itu memang main-main eh dia tak boleh talaub ni dengan solat ni tak boleh main-main dan jelas dia adalah batas sembahyang wallahu alam Biasanya tu cukup. Ada lagi nak tanya soalan? Uh, Assalamualaikum. Uh, tadi se semasa Ustaz Bentangkan uh, tentang sejarah Rosmah Usmani Mungkin saya tersalah dengar uh, Yang bertalaki dengan Jibril tu hmm. Abdullah masuk Masud atau Rasulullah Sama -sama. Yang bertalaki apa? Yang bertalaki dengan Jibril Oh bertalaki dengan Jibril uh, Siapa? Saya, tadi saya mungkin tersalah salah dengar Ustaz kata Abdul Habib Masud yang bertalaki dengan Jibril ataupun Nabi Muhammad yang bertalaki dengan, dengan, dengan Jibril? Yang sebenarnya Rasulullah bertalaki dengan Jibril. Kemudian Rasulullah turunkan kepada Abdul Habib Masud, Abu Ibn Kahab, ya? Aa, Sayyidina Usman, Ali semua Yang apa Rasulullah aa, ajar secara direct, semua direct seperti macam Sayyidina Ali, Osman, itu atas perintah ha, Sebab Allah memerintahkan Kalau baca sirah Rasulullah ha, Ubay bin Kaab tu memang diperintahkan Supaya diajarkan Zaid bin Sabit Sebab Zaid bin Sabit dia ingat Dia mempunyai ingatan yang kuat Macam Ubay bin Kaab ni suara dia bagus Abdul Hamid Mas'ud pun suara dia bagus Dan apabila Rasulullah nak ajar dengan jin Ajak ha, Abdullah bin Mas'ud Orang lain tak boleh ha, Uh, maksudnya Ustaz Rasul dia bertalaki dengan Jibril lah dia ber, uh, talking dengan Jibril. Kan? Tak silap tak silap saya semalam ada ustaz tunjuk satu ayat yang menyatakan dia Allah Taala <coughs> tidak layak uh, tidak layak orang nak ber bertalaki dengan Allah Taala secara terus. Mesti nak turun dia Jibril. Jal Jibril mengajar Nabi Muhammad. Uh. Ada lagi? hai tuan-tuan, a uh, sekarang pukul 11:05 uh, minit tahun hijrah 1433. Saya nak ambil 1333 ni 1433 hijrah ya. a uh, 14 lebih kurang 1430 14 tu dah tahun, tahun Masihi datangnya Islam ke Malaysia ni. Uh, terutamanya masuk ke Melaka dan uh, awal tu daripada Kedah dan juga di Uh, di Terengganu ya kalau kita ikut sejarah dan sebelum tu awal lagi adalah di Spanyol tadi Andalus Andalus adalah Spanyol sekarang eh yang sekarang ni dah apa betul dah goyang ekonomi dia dulu Spanyol ni satu negara yang betul-betul uh, kukuh ekonomi dia baik orangnya kerana apa kerana al-Quran saya nak ceritakan pasal Al-Quran lah Spanyol tu jadi terkenal jadi Andalus uh, selain daripada itu Quran tu lebih awal lagi di India dan juga lebih awal lagi di China. Ya. Kalau ikut sejarah ni, maknanya kita ni nowhere lah kalau compare dengan China dengan India, kita kemudian. Ya. kita terima daripada pedagang-pedagang Arab. Jadi bila sampai sini sekarang ni, ah baru kita hantar, kita punya anak-anak ni pergi tahfiz, lepas habis tahfiz baru pergi masjid. Jadi kalau nak kira awal lagi Quran terima, China terima dulu, India terima dulu, Sepanyol, Eropah terima dulu. Jadi kita ni lewat. Ha jadi kalau kita boleh kekalkan dengan munyizat ni alhamdulillah. Ha. Jadi saya ucapkan terima kasih kepada tuan-tuan <coughs> walaupun sedikit ha di akhir zaman di akhir ni walaupun sedikit tapi kita manfaatkan ini. Dan kalau ada siapa-siapa uh, ataupun man-man surau masjid ingin mengetahui ingin lebih lanjut lagi dan, tentang kiraat ini dan sejarah uh, penurunan Quran, penulisan dia ya, uh, kami bersedialah membantu ya kami bersedia membantu dan dahlah melalui daripada masjid lah kalau tak dapat nombor telefon saya dapatkan daripada masjid Insyaallah taala dan saya apa yang kelemahan itu semua daripada saya dan juga rakan-rakan saya dan kekuatan itu dan duluan itu semua dari kesempurnaan itu ada daripada subhanahu taala sekian saya serahkan kembali kepada Tuan Imam